prihatin dengan nasib seribuan penduduk terjejas banjir di Pahang. Lebih 1,000 sukarelawan dari Khidmat Malaysia Negeri Terengganu mula digerakkan bagi menghulur bantuan. Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Belia Sukan dan Pertubuhan Bukan Kerajaan NGO Negeri, Wan Sukairi Wan Abdullah berkata kesemua sukarelawan akan berkhidmat selama 3 hari bermula hari ini. Menurut Wan Sukairi, sukarelawan berkenaan akan membantu penduduk terjejas di daerah Kuantan dan Temeloh. Selain membantu penduduk membersihkan kediaman, pihaknya turut membawa sumbangan bekalan makanan dan air bersih. Yang pertamanya, seperti yang saya sebut, dapur rakyat, kita akan membekalkan makanan dan kemudian yang keduanya, misi pembersihan. Untuk misi pembersihan ini, kita akan buat satu grup dalam 5 ke 6 orang dan untuk satu kawasan kita mensasarkan sebanyak 25 ke 30 kumpulan ataupun grup. Beliau berkata demikian selepas pelepasan bantuan kemanusiaan banjir di Pahang di Kuala Terengganu.